Selangor FC bakal jalani pra-musim di Thailand pada awal bulan Mac. Liga Super Malaysia bakal bermula pada bulan Mei ini, dan kini persiapan kelab-kelab Liga Super kian rancak berlangsung dengan kemasukan pemain baru serta beberapa kelab sudah mula menjalani latihan. Selangor FC dikhabarkan bakal menjalani pra-musim mereka di Thailand seperti mana pada musim lepas pasukan The Red Giants turut menjalani pra-musim di sana. Ketika ini Selangor telah mengumumkan 4 pemain baru iaitu Azim Al-Amin Kamarudin, Alvin Fox, Ronny Fernandez dan Noah lain yang turut serta dalam pra-musim di Thailand nanti. Para pemain yang bermain di Piala Asia diberi tempoh rehat dan bakal kembali menyertai pasukan pada minggu hadapan. Thailand menjadi destinasi pilihan kebanyakan kelab-kelab besar di Asia disebabkan fasiliti yang lengkap dan berpeluang mengatur perlawanan dengan kelab-kelab terbaik di Asia maupun di Eropah. Ini satu peluang terbaik buat skuad The Red Giants untuk menguji kekuatan pasukan dan persiapan rapi sebelum liga dimulakan. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.